One, two, three, go! Saya sebenarnya tak plan nak buat video hari ni. Sebabnya malam ni saya nak live. Tapi sebab dah dapat kotak dapat besar macam ni, saya pun rasa takkan nak biarkan kotak ni dekat tepi tu je. Mestilah nak buka. Oh. Remote. Ini dia. Saya nak cuba fikirkan cara untuk saya mount saya punya handphone dekat saya punya controller ni supaya saya boleh rakam sambil main benda ni. Dan juga saya nak fikir macam mana solution mounting yang saya nak DIY supaya saya boleh lekatkan saya punya GoPro dekat belakang kereta ni supaya nampak angle dia cantik je. Alright, jom. Ini remote saya. Tutup kejap. Tengok bateri bawah dia. Tengok double A bateri 4 ketul. Saya tak mau. Saya nak gantikan dengan lithium ion punya bateri yang boleh rechargeable. Dan bateri ni saya akan pakai 2. Jadi dia dalam 4.1 volt macam tu. Tapi kapasiti akan besar lah bila pakai 2 ni. Saya akan convert supaya voltage dia sama dengan 4 ketul bateri ni. CBG double A tu dalam 1.5 volt. Kalau 4 jadi 6 volt. Macam controller saya sebelum ni, saya dah ubah sesuai. Saya pergi masukkan satu bateri ni masuk dalam controller ni. Macam tu. Tapi ini hari ni dia akan pakai 2 bateri. Tapi disebabkan controller ni jenis berkualiti sikit, saya tak nak kopak-kopakkan dia punya dalam ni. Saya nak buat macam satu mounting baru khas untuk pegang 2 bateri ni bersama dengan ini handphone punya holder. Saya akan DIY bateri ni gabung dengan phone holder ni dan mount kat sini. Terus tanpa nak kacau sangat sistem controller ni. Step pertama, saya akan design dulu 3D standard. Sebab saya akan gunakan 3D printer saya untuk print dia punya casing attachment ni. Then saya 3D printer ambil masa dalam 18 jam. Tapi sekali gagal, jadi total saya kena buat 2 kali dekat 40 jam. Ini result dia. Penat tunggu. Okay, saya akan parti dulu bateri, selarikan dia. Okay. Dan saya akan gunakan TP4056 untuk charge saya punya bateri. Saya buat connection untuk bateri dan juga dia punya tempat charger tu. Saya pakai JST connector. Letak kat casing, saya gam saja, gam gajah. Settle, malah nak fikir sangat. Okay, nampak tu saya gam gajah. Tunggu sampai kering kejap. Saya masukkan Swiss. Swiss semua saya dapat lubang awal dah. Okay, nampak tu. Comel. Saya akan gunakan thermal pad sebab nak agihkan haba kejap lagi. Dan juga sebagai penghalang antara 2 board. Satu lagi board saya akan gunakan DC step up. Ini akan panas sikit lah. Sebab dia nak convert daripada 4 volt bateri lithium ion kepada 6 volt untuk kita punya remote. Saya buat dia punya connection. Okay, connection ke bateri dan connection untuk output. Saya letak kat sini. Satu connection bateri tu saya akan gunakan switch. Okay, connect dengan switch. Dan connect terus ke bateri. Okay, nampak ni, saya adjust dia tak naik voltage sebab salah. Kena tukar modul sebab tadi saya salah modul. Tadi tu step down, ini step up. Saya akan adjust sampai dapat 6 volt. Sikit lagi. Okay, cun. Sekarang untuk lubang ni saya akan letakkan saya punya light stand spigot ni dan mountkan dia dengan articulating arm. Kemudian letak phone holder. Itu saya punya target lah. Lepas tu saya gunakan epoxy punya gum, gabungkan bahan A dengan B. Lepas tu saya akan kacau dia sampai sebati. Kacau, gaul, ikutlah. Kemudian saya tuangkan ke dalam saya punya lubang tu untuk bagi dia kerah. Dia sekejap ni, dalam 5 minit. Okay, tuang sampai habis. Okay, dah masukkan spigot tadi. Tolak akan terlebih sikit. Pandailah. Pandai adjust. Plan je nak masukkan wire ni akan connect pada bateri bawah ni. Dan bateri ni saya akan buat dummy bateri supaya boleh muat terus switch. Atau maybe saya nak tukar saya punya controller ke pakai controller lain, tak ada masalah. Saya boleh tukar pakai ni saja tanpa nak saya ubah suai controller ni teruk sangat. Okay, attachment je lah. Okay, macam ni. Alright. Cuma atas ni, belakang ni tak cukup tau untuk cover benda ni. Sebab saya akan pakai velcro tape ni untuk lekat kat sini. Sebab velcro kita boleh buka tutup balik. So saya akan lekat kat sini. Ini dummy bateri dia. Comel kan? Sama saiz dengan bateri AA. Saya akan letakkan positif negatif punya output daripada kita punya step up dekat sini.
kat bateri ni. So saya boleh gantikan je bateri ni dengan apa-apa controller. Okay, nampak? Beres, kita test. Selitkan sini, dah sini. Okay, settle. Holder macam ni. Cuma dia tergantung-gantung sini kan. Saya buat tergantung-gantung ni sebabnya saya nak pakai velcro. Saya plan guna velcro ni supaya memudahkan kerja saya lah. Sebab maybe saya lepas ni akan gunakan setup ni pada saya punya controller yang lain, yang berlainan saiz dia. Jadi saya prefer pakai velcro. Okay, connect dengan saya punya articulating arm, phone holder, settle. Okay, ambil sini handphone saya, tolakkan. Nice. Saya control kat sini. Ini handphone saya boleh shoot. Boleh shoot video sampai control. Alright. Okay. Sekarang kereta pula. Untuk body kereta ni agak simple. Spoiler belakang ni saya letak dia punya kamera tau. Okay, spoiler ni saya modify sikit yang kembung tu. Buang sikit sebab saya nak letak saya punya attachment untuk GoPro saya. Saya akan buat 3D printer tapi dah buat lah sini. Itu untuk mounting dia. Saya akan adjust saya punya mounting GoPro kat situ. Saya akan lekatkan je guna double tape yang GoPro punya. Bagi comel, cabut dan saya akan lekatkan dia. Okey, bagi tekan sikit. Tekan sikit. Okey, boleh lah. Okey, nice. Saya pasang balik spoiler, lekatkan benda ni kat lubang dia. Okey, saya pinkan balik. Sebab dia ada pakai pin situ. Okey, dan letak GoPro. Hoi, tak sabar main ni. Okey. Alright, saya ada kamera GoPro kat sini. Letak ke belakang, kemas baik punya sebab betul-betul dia connect pada frame. So memang kuat connection dia ni. Memang tak goyang punya. Memang kukuh. Dan saya punya controller ada handphone untuk rakam video. Jom. Hidupkan kereta kejap. Alright. One, two, three, go! Alright. Itu sajalah, saya harap saya punya video ni bermanfaat. Cool kan? Ini belum direct buat FPV punya sistem ni. Ini kira first person view jugalah. Tapi ini just recording. Saya nak macam direct kita dapat real time video feed daripada kamera, sistem kamera direct ke handphone ataupun kita ada display. Itu lepas ni. Okay, itu sajalah. Saya harap video ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe itu Berani Buat. Jumpa lagi. Saya Wan Syafiq. Assalamualaikum.